cepat. Pengumuman raya dan nak start. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ampa semua? Dengan ini, saya ingin mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Aidilfitri jatuh pada esok hari. Diulangi, jatuh pada esok hari. Esok raya. That's all. Lepas tu, ayah ambil lemang, ayah bakar lemang tu. Abang pun tolong ayah. Mak pula, mak masak rendang. Nyam-nyam, saya suka rendang ikan bilis. Saya dengar telur. Jangan tengok je.